Lujeng. Lujeng je lah tahu, lain tak tahu. Ya. Uh, yang dihormati kepada tuan pengurusi, uh, timbalan pengurusi, tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan siak, para AJK, tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, As muslimin, muslimat, anak-anak yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada malam yang berbahagia ini. Ya, pada malam yang keberapa tuan tuan ni? Malam apa ni? <laughs> malam ni tul qadar ke apa ni? Ya, semua macam, macam mengantuk je. Ya. ya, tak cukup oksigen ke. Ya. Kita sudah uh, rasanya uh, hampir Tak uh, tak lamalah, tengah seminggu lagi ya, tuan ya. Seminggu ya. Uh, seminggu lagi kita akan masuk Yaitulah balighna Ramadan. Ya, balighna Ramadan. Ya. Ramadan tu apa? Ramadan Al-Muba Al-Mubarak. Bulan kalau Ramadan dalam bahasa Melayu disebut kepanasan. Tuan-tuan dah sudah rasa panas tak sini? <laughs> kan. Kalau dalam masjid surau pun dah panas kat luar apatah lagi ya. Ha, dia kata ustaz sendiri ingat sendirilah dia kata. Ya, ustaz tak panas ke? Ya, saya ada aircon dalam badan saya. Ya, kalau tuan-tuan tak panas tu bukan orang kot. Ya, malaikat ke, jin ke? Ya. Ha. ya. kita manusia biasa dengan fitrah kejadian kita memang kita akan itulah maknanya lumrah kita eh, apabila waktu panas panaslah. Ya, tapi ada satu panas yang memang panas yang di dalam. Ya, iaitu yang kita ya, bertarung dengan nafsu syaitan. Ya, nafsu satu, syaitan satu. Ya, tapi nanti Ramadan kita bertarung dengan siapa? Bertarung tu maksudnya berlawan lah. Ya, kita berlawan dengan nafsu saja kan. Sebab kan Nabi sebut, ya, uh, apabila masuk sahaja bulan Ramadan, idha dakhla Ramadan, sufidat asyayatin. Ya, digari syaitan-syaitan. Tuan tuan nampak syaitan digari. Memang tak nampaklah saya pun tak nampak. Saya bukan ya, kita bukan Tuhan. Ya, tapi ini Nabi sendiri sebut kan, memang hadis yang sahih eh, digari uh, apa syaitan, syaitan dan di diikat juga al-jin. Jin juga, jin jin kafir kot. Kalau jin Islam dia semayang macam kita tuan, -tuan. Dia bersama tuan-tuan tak nampak mereka ni. Jin-jin tengah semayang tadi sama-sama dengan kita kan. Mengaminkan ya. Yang kafir juga akan di, diikat, ya. Dan semua pintu-pintu neraka akan ditutup. Tidak ada satu pintu neraka pun yang akan dibuka, tuan-tuan. Bulan Ramadan. Begitu hebatnya Ramadan dan terbukalah semua pintu. Ya, rupanya banyak pintu ya. <laughs> ya. Surau tuan-tuan ada beberapa pintu je boleh keluar. Ya. Ha, macam Masjidil Haram. Ya, masuk pintu ni dah lupa dah pintu mana yang tuan masuk tadi. Ya, terlampau banyak pintu. Samalah dekat syurga juga bila tuan, tuan Banyak pintu, pintu orang yang yang berpuasa, pintu orang yang bersedekah, pintu orang yang solat banyaknya. Ya, tuan-tuan termasuk dalam pintu mana? Tuan -tuan pun tak tahu juga. Saya pun tak tahu pintu apa yang saya masuk. Wallahu alam, masuk ke tidak wallahu alam. Ya, tapi memang Allah anugerahkan pintu itu untuk khusus kepada setiap orang yang mengamalkan amalan soleh waktu di dekat dunia-dunia. Orang yang banyak mengaji, ya. tuan-tuan, ha, ya. Saya mungkin pandai mengaji, ya, tapi tak pandai melazimi membaca al-Quran. Al Ada orang tak pandai mengaji tapi dia suka baca al-Quran kan. Adakah kita termasuk dengan golongan tersebut? Ha, itu tanya pada diri sendiri. Ya. Ya saya tanya diri saya, hari ni kita dah baca Quran ke belum? Tanya. Sebelum kita masuk Ramadan tuan-tuan, tanya dulu. Ya. Aini aku dah baca ikhra' ke belum? Ikhra' <laughs> Sama baca dengan cucu tu kan ya? ha, Cucu baca ikhra' Kita pun baca ikhra' juga Tak apalah Eh, ya, Yang penting itu adalah Kalimah Al-Quran ya, Aini aku dah bersedekah ke belum? Ya, nanti jangan tunggu Ramadan Tuan-tuan baru nak bersedekah Jangan tuan-tuan Hari ni Kita tak tahu Kita sampai ke tidak balik nak Ramadan Ya Mungkin besok Ramadan hari ini inna lillahi wa inna ilaihi Allah ambil kita. Ya tuan, ya, sekarang ini zaman memang Allah tak bagi dah dia punya hin-hin tak ada. Ya. Muda-muda terus Allah ambil sekarang ni. Tengok yang accident tadi pun, ya, malam tadi pun habis satu family. Micro sleep katanya. Ya, tertidur sekejap habis bawah lori. Ya, nauzubillah. Ya, satu family empat orang kot terus anak yatim jadi tuan nah budak-budak tu ya sangat cepat tuan ni bau syakban ni bulan ramadan ni dah meninggal tak dapat merasai ramadan al mubarak tuan, tuan ya sebab itulah kita hanya mampu merancang tuan, -tuan. Allah sahaja yang menentukan kita ya tu saya kata jangan tunggu ya dah meninggal baru nak kita nak sampai ke ke rumah Allah taala sebab memang kita akan sampai tapi orang yang semayangkan kita kita dah tak boleh nak semayang dah depan pak, belakang pak imam. Ya, pak imam yang akan semayangkan kita di hadapan. Kita jadi imam juga, imam dah tak ada nyawa. Ya, ha, orang semayangkan kita. Ya, jangan tunggu kita dah kaya baru kita nak bersedekah tuan-tuan. Ya, apa yang ada dekat poket ke tak ada ke apa masuklah apa yang ada tuan-tuan. Ya, insya-Allah. Ya, Allah akan yang penting kita ada niat tuan-tuan, ya, untuk beramal dan melakukan sedikit amalan soleh sebelum kita dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah tuan-tuan. Ya. Jadi kita masuk perbincangan kita eh, dalam kitab eh, formula solat sempurna eh, yang dikarang oleh Dr. Zaharuddin Abdul Rahman eh, yang mana kita sudah sampai pada muka surat 136 masih berkaitan dengan eh, zikir dan doa Nabi Nabawi ya yang yang masyhur ataupun kita katakan yang mu'tabar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam apakah wirid-wirid ya eh, wirid-wirid itu apa zikir ba'da so ba'da solah selepas mayang ya eh, apakah wirid yang kita baca itu bertepatan dengan apa yang Nabi ajar sebutkan kepada kita ya eh, maka masuk kepada zikir yang ketiga zikir kedua sudah habis tuan-tuan ya -tuan. eh, zikir yang ketiga disebut beristighfar sebanyak tiga kali dan membaca اللهم أنت السلام. يا؟ yeah? آه. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صرف من صلاته استغفر ثلاثا وقال: اللهم أنت السلام، ومنك السلام. تباركت ذا الجلال والإكرام. قيل للأوزاعي كيف الاستغفار؟ قال: تقول أستغفر الله. astaghfirullah wa fi riwayati Ibnu Numair ya zal jalali wal ikram ya jadi disebutkan apakah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ya apabila selesai sahaja daripada solatnya maka baginda akan bersifar tiga kali ya, eh, istighfar tu apa tuan-tuan astaghfirullah apa maksud astaghfirullah <laughs> asyik tanya je ustaz ni ya tak apalah. Ya, ada dua hala tuan-tuan ya. Astaghfir aku minta ampun kepada Allah. Aku memohon ampun kepada Allah. Ha, ada orang tak tahu istighfar tu apa? Entah. Ya, mengucap ke apa? Ya, kadang-kadang tanya pengantin pun tak tahu istighfar tu apa? Ashhadu alla ilaha illallah. itu istighfar ke? Macam betul lah kata. <laughs> Sebab terlampau ya dan nak kahwin sangat kan. Ustaz janganlah tanya macam-macam. Saya ni darah gemuruh. Ya, Ustaz tanya istighfar lah, selawat lah. Dah itu kan rukunnya. Dan memang kita sebelum kan orang Islam kan itu ayat-ayatnya istighfar, tasbih, tahmid, tahlil, ya, selawat ke atas Rasul, ya, tahlil, ya. Tapi kalau istilah ini tuan-tuan kita tak tahu, anak-anak kita pun kita tak beritahu tuan-tuan, ya. Ya, macam mana nak nak jaga anak orang tuan-tuan? Ya, nak kita nak bimbing anak orang lain. Ya, nak jadi isteri yang soleha. Kita pun tak berapa nak soleh lah ustaz. Tak apa. Ya, bukan semua orang sempurna, semua orang macam ustaz dia kata. Ustaz boleh lah dia kata. Ya, Tapi kan sekurang-kurangnya sedikit sebanyak tahulah yang asas-asas itu, itu tahu. Istighfar, ya. Kemudian ya, Uh, apa syahadah asyhadu allah itu memang pak imam akan tanya sebelum kita nak berkahwin ha, itu kena ingat ya sebab itu disebutkan nabi kata apabila nabi selesai saja nabi akan sebut Allah istighfar Astaghfirullah tapi biasa pak imam akan sebut Astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atumu ilaihi panjangnya memang panjanglah ya ada riwayat yang menyebut begitu ya dan yang disebut dalam hadis buat hanya ucap astaghfirullah tiga kali teman astaghfirullah astaghfirullah cukup dah ya jadi pak imam baca tu kenapa ust bid'ah ah ke tidak ya Ha, itu ada riwayat yang menyebutkan, ada riwayat yang lain menyebut memang istighfar ada beberapa kaedah atau beberapa, beberapa baca bacaan. Tuan-tuan nak baca yang panjang ke yang pendek? Kan? InsyaAllah semuanya ada saham untuk tuan-tuan yang membacanya. Ya? Tapi yang disebut dalam hadis hanya sebut astaghfirullah. Nabi sebut tiga kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya? Kemudian Nabi sambung Allahumma antas salam. Wa minkas salam tabarakta ya apa tabarakta dzal jalali wal ikram. Biasa saya baca panjang kan. Wa minkas salam wa ilaika yaudus salam wa hayna rabbana bis salam wa adkhinal jannata daras salam. Tabarakta rabbana ya ya dzal jalali wal ikram apa panjang. Tapi sebenarnya pendek je. Abi yang baca panjang-panjang tu apa? Itu bunga-bunga je <laughs> Macam piramid ke dia? Bunga-bunga je Ustaz. Itu bukan bunga. Ya, itu namanya masih dari di dalam perbendar Allah Taala kita sebut kita puji Allah Taala. Allahumma antas salam. Kamulah orang yang memberikan keamanan. Kena tahu assalam tu apa? Tak. Selama aku baca 60 tahun tak tahu salam tu apa. Salam tu yang kita bersalam itu <laughs> itu men, men, apa, apa kita kata menyambut salam orang salam juga nama ya tapi assalam itu adalah asmaul husna nama-nama Allah taala assalam sebab itu sebut betul betul assalam bukan salam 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 itu bukan itu orang Melayu sebut salam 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 assalam ya, ada sabdu ya sebab itu apa maksud assalam Assalam maksudnya kesejahteraan, keamanan. Assalam. Wa minkas salam daripada engkau yang Maha Agung, ya eh, daripadamu datangnya kesejahteraan. Kita minta pada Allah Taala akan keamanan aman, ya tenangnya kita, sejahtera kita, iman kita sejahtera tuan-tuan. Ya, kadang-kadang iman itu kejap-kejap naik, kejap-kejap turun. Ya, ada iman yang sekejap, ya, eh, sebulan, ya, dah tak mari dah semayang. Ya, kenapa iman saya turun? ya besok nanti iman saya naik saya datanglah solat balik ke surau oh macam itu pula <laughs> dia kata dah memang iman saya turun ya ah ha, itu saya kata macam mana nak naikkan iman itulah kita belajar ya masuk taman-taman syurga Allah taala ha, orang yang mengaji itu merupakan saham atau kita katakan cara untuk kita tambahkan iman kita bila kita jumpa ustaz jumpa ulama begitu ya ha, bila kita jumpa syaitan turunlah kita ya kita ya melalak sana melalak sini akan turun ya, itu yang kita akan dibisikkan dengan ya bisikan syaitan ya tak payah pergilah ya dia kata besok boleh pergi ya surau kan dekat saja berapa langkah saja tapi tak pernah sampai. tak pernah sampai tuan-tuan rugi ya tuan-tuan ya jadi nabi sebut tabarak tarab tabarak tazal jalali wal ikram ya wahai tuhan yang mempunyai segala kebesaran dan kemuliaan Maka ditanya kepada Imam Nawawi, bagaimanakah istighfar? Ya, Rasulullah. Maka Rasulullah sebut, hanya sebut astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian Nabi sebut, ya zal jalali wal ikram. Boleh, tambah ya boleh, tak tambah ya pun boleh. Tuan -tuan. Ya, Jadi Pak Imam pun boleh juga. Ya, yang jadi Pak Imam pun boleh ikut ataupun nak sebut yang bersilama pun boleh juga. Ya? Wa ilaika ya'udussalam fahayina. Ya maka hidupkan kami dengan keamanan itu panjang sikitlah tuan-tuan ya tapi sebab kita biasa kan ya imam iman dulu bawa pun itu yang kita baca tuan-tuan ya, teruskan tak ada masalah ya ha, tapi cuma ini riwayat daripada riwayat imam imam muslim pun boleh juga ya jangan kata bidah tuan-tuan ya ini sesat ni apa yang pak imam dah baca ni panjang-panjang ni Eh, ya, buat apa kita nak ambil yang panjang bacalah yang pendek ni kata tuan, -tuan. Ha, kan kita nak cepat balik <laughs> nak cepat balik saja tuan-tuan ya Ha. jadi saya kata fikir-fikirkan maknanya ya apa yang ya Rasulullah sebutkan itu uh, betul saja tidak ada masalah kalau kita membacanya yang panjang pun okey yang pendek pun tidak ada masalah ya dan manakala kita masuk kepada zikir yang keempat tuan-tuan banyak lagi zikir tuan-tuan ni ya sempat tidak habis ni tuan-tuan ya insya-Allah zikir yang keempat membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah versi panjang tuan-tuan ada versi panjang versi pendek ya ah kok macam kunut panjang kunut pendek macam mana kunut panjang kunut dia? <laughs> itu orang lawak tu tuan eh tak ada kunut panjang kunut pendek tak ada kunut nazilah ada ha, kunut memang itulah <coughs> kita baca kana ibnu zubair yaqulu fi dubur kulli salatin hina yusallim la ilaha illallah ya wahdahu la syarikalah Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syaiin qadir. Ya, kemudian Nabi sambung lagi la haula wala quwwata illa billah. Tonton ya, Siapa nak sambung sebut la haula wala quwwata illa billah. Kemudian disambung lagi la ilaha illa tu dah kata versi panjang tu. Ya. Siapa nak baca panjang dipersilakan tuan -tuan. Lagi bagus sunnah Rasul Rasulullah. Sebab tu dia kata aduh, Baru ni saya bagi satu kuliah eh, Kebetulan adik tu remaja lah Dia kata Ustaz Ada orang tanya dekat dia Dia kata Ustaz kalau saya tak baca ke Ataupun saya tak buat sunnah Apa terjadi kepada saya Dia kata ha, Tentu nak jawab macam mana Orang yang tak mengamalkan sunnah eh, Tak mengamalkan sunnah ya <laughs> Kan Nabi sebut ya Di akhir zaman ini Dua perkara yang kamu perlu ikut Iaitu kamu kena Gigit dia. Gigit. Tahu oh, gigit? Macam suatu benda tuan-tuan gigit. Jangan lepaskan. Iaitulah Al-Quranul Karim. Eh, wa sunnati Nabi kata. Al-Quran dan sunnati. Sunnah-sunnahku. Eh, yang mana kalau tuan-tuan pegang dua ini insyaAllah tuan-tuan tak akan ikut ajaran sesat. <laughs> kan? Yang baunya saya lupa. Uh, ahli fatwa dia duduk kat jalan jambu tuan-tuan kenal siapa namanya ustaz eh uh, panggil abuya je tapi dia ahli falak dengan ustaz Farid Ravi sekali tuan-tuan nak panggil ceramah kot dengan dia saya tak ingat ustaz apa ya yeah? duduk di jalan dia duduk orang sya'alam duduk di jalan jambu dia beli rumah tanah buat rumah kat jalan jambu dia sendiri kata ada di uh, apa uh, kita kata ajaran sesat di bukit kapar yeah? yang mana namanya saya bunyi macam bandar-bandar tu kan ya yang mana pengajaran dia ajaran dia maknanya ajarannya mengurut dia masa yang sama dia buat amalan mengurut ya dan mengurut itu kena orang yang mengurut itu kena buka habis telanjang habis caranya kemudian akan jilat-jilat badan kita semua cara cara dia punya amalan <laughs> Tuan-tuan berada di bukit kapar ni. Saya risau ni. Ya, ada yang orang yang pergi ni. Ya, dia kata orang yang yang pergi tu pun dia kata boleh tahan dia kata. Seronok dia kata. Ah, ha, ini tuan-tuan wallahu taala alam sebab saya baru dapat dapat berita tu daripada ini ajaran yang baru juga. Ajaran yang baru ni dia ada amalan, dia ada bacaan-bacaan dia lah. Dia kata dah kena mandrem pun. Ya, mandrem bacaan tu. Yang menyebabkan orang itu akan ikut apa sahaja yang apa tuan guru ini uh, baca dan dia akan ikut apa yang dicakapkan dan dia akan merelakan diri dia untuk diurut perempuan ke lelaki sama ya tuan sama ya sama ya jadi memang telah diharamkan sebenarnya dia dah daripada tahun lepas kata ya dia memang memang jaiz telah telah apa dia buat rushing lah ya telah menangkap tak tahu sekarang ni dah dah ditangkap ke ataupun ada pengikut memang ada pengikutnya sendiri ya tak jauh daripada kita tuan-tuan jadi saya kata macam mana boleh ada pengikutnya pun ada tuan gurunya pun ada saya kata tu, ya kalau tak ada ajaran sesat ni mana datangnya ajaran sesat ini sebab kita punya kefahaman itulah berbeza-beza dah di apa yang diberitahu sunnah nabi dah diberitahu begini tapi kok kita pecahkan dia kita jadikan benda yang lain ya, bacaan yang lain. Macam mana tuan-tuan? Dia kata ustaz boleh berbeza macam tu, tuan -tuan. Ya, itu tuan-tuan. Ya, it, itulah saya katakan. Ya, kita bertarung dengan nafsu kita ya, dengan dengan syaitan ya, apabila nafsu itu menguasai nafsu kita ya, kemudian amalan kita pun mungkin ada ajaran-ajaran kita yang tak mengikut syariat betul. Ya, guru kita siapa? Kita bila belajar tu kena tanya guru kita siapa? Eh, guru kita itu betul-betul tak ikut kitab yang betul-betul kitab berdasarkan syariat ke? Atau buku-buku yang datang daripada pondok mana? Pondok ujung-ujung mana tuan-tuan? Kena tengok. Ya? Yeah? Sebab itu jangan main ikut saya tuan Kena perhatikan. Ya? Yeah? Apa yang tuan guru sebut itu betul tak? Ya? Yeah? Ha, ada tak uh, di sebalik? Ya? Yeah? Di sebalik apa yang dia ajar itu ada tak di sebaliknya? Ya? Yeah? Nabi tak ada buat mengurut-ngurut gitu macam tu. Ngurut biasalah kan. Urut biasalah. Tak adalah sampai telanjang gitu kan. Telanjang kau sendiri telanjang lah. Janganlah orang lain pula kan. Ha, itu bezanya tu. Ya? Jadi hati-hati tuan-tuan. Kalau kita sebelum kita nak pergi berubat, nak pergi berurut ke apa boleh. Nak pergi tuan-tuan pergi berbekam. Itu sunnah Nabi. Berbekam itu sunnah Nabi. Ya? Jangan tuan-tuan itu berbekam itu bukan sunnah Nabi. Ya? Nabi berbekam. Kan? Ha, ya, untuk membuangkan darah kotor kita itu bersih, membersihkan diri kita, sucikan. Ya. Jadi ada orang kata tak boleh lah, bida'ah lah apa semua. Semua membida'ahkan ya, barang yang dah memang sunnah. Jadi saya kata kalau kamu tak mengamalkan sunnah, kamu yang rugilah. Sebab sunnah itu merupakan syafa'at. Syafa'at besok, di, di, Padang Mahsyar besok, Nabi akan tengok ya, berapa ramai pengikutnya yang betul-betul mengamalkan. Nabi tahu siapa yang berselawat banyak kepada dia. Siapa yang tak pernah selawat? Ya, siapa yang tak pernah amalkan sunnah Nabi? Nabi tahu, tuan-tuan. Ya, sebab tu Nabi akan perhatikan di kalangan beribu berjuta-juta, berbilion-bilion manusia besok, tuan-tuan, kita di padang mahsyar kita pun dah tak kenal siapa dah. Kita pun berada di mana pun tak tahu. Ya, maka Nabi akan pilih cahaya itu akan pancar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka rugilah, ya. Saya kata tak apa tuan-tuan tak nak mengamalkan sunat tak ada nabi pun tak rugi Allah pun tak merugikan dia kata ya sedangkan Allah sendiri beritahu aku dan malaikat juga berselawat Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi aku sendiri selawat kepada nabi yang tahu semua orang biasa tak nak selawat kenapa kan jadi kita faham-fahamlah tuan-tuan ya jadi arahan sudah diberi tapi kita tak nak ikut samalah ya peranan kita di mana sahaja kita uh, apa tidak mahu mengikut kepada pemimpin kita habislah tuan-tuan ya satu kerugian yang amat nyata maka nabi sebut la haula wala quwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iya ha? macam uh, hari raya pula tu ya wala na'budu illa iya lahun ni'ma walahul fadl lahul thana'ul hasan ya La ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Wa qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salah. Dia kata usah panjangnya ni zikir apa ni? Eh, zikir munajat ke apa? Ya. Tuan-tuan yang nak mengamalkan sunnah Nabi, ikutlah. Eh, bacalah. Kita mula boleh baca tu. Tak payah hafal pun. Kita baca je. Lama-lama ya. macam Fatihah. Kita tiap-tiap hari kita baca kan lama-lama akan melekat kat kepala kita. Ya, tapi kalau kita baca sekali, tahun depan sekali, 20 tahun sekali, <laughs> memang nak lekat kepala macam mana kan? Ha, kan? Pak Imam sendiri pun tak baca, dia kata Ustaz, buat apa saya nak baca? Jangan ikut Pak Imam. Ya? Imam itu pun manusia biasa. Kalau dia tak nak ikut, sudah. Kita ni, makmum itu lebih hebat kadang-kadang daripada Imam bila kita mengamalkan sunnah. Ya? Percayalah tuan-tuan. Ya? Kita jangan ikut orang ikut orang. Kita dah tahu, kita buat saja amalan ini. Ya, ha, Jangan ikut kepada orang. Kalau amalan itu betul, memang ada hadisnya, kita boleh ikut. Tak ada masalah. Ya? Maka apa yang disebutkan dalam dalam hadis ini, maksudnya apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tiada Tuhan melainkan Allah semata-mata. Ya? Tiada sekutu baginya, baginya lah seluruh kerajaan dan baginya lah kepada segala kepujian dan dia maha berkuasa ke atas segala sesu sesuatu. Biasanya kita sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk walul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ah biasa kalau lepas maghrib kita baca 10 kali, lepas subuh kita baca 10 kali. Ah ha, itu sunnah Nabi. Ia memang ada hadis ni. Ya, tapi cuma ini kalau tuan-tuan nak lebih bagus, ya nak dapat A+ tambahlah lagi dah. Yang tadi dah A eh dah. Nak tambah lagi plusnya, nah, itu kena tambah lagi. Dia sebut la haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iya Lahul ni'mah wa lahul fadl wa lahul thana'ul hasan La ilaha illallah mukhlisina lahuddin Walau karihal kafirun Ya, Ya, jadi disebutkan tiada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah dan kami hanya menyembahnya baginya nikmat dan baginya segala limpah kurnia dan baginya segala kepujian yang terbaik. Tiada Tuhan kecuali Allah. Dalam keadaan kami ikhlas kepadanya dalam beragama walau dibenci oleh orang kafir. Lalu beliau berkata Rasulullah membaca zikir demikian setiap kali selepas solat. Dia kata ustaz, ya, zikir-zikir ni untuk apa? Ia ya, untuk mensucikan hati hati kita yang kotor. Hati kita setiap hari kotor tuan-tuan. Tak nampak dalam hati ni kotor. Ada hitam-hitam banyak dalam hati ni. Ya? Macam mana nak hilangkan? Sebab tu zikir kita baca lepas solat itu. Tu kadang-kadang orang tak sempat ustaz saya. Ya? Lepas habis je imam. Assalamualaikum. Kan? Ada orang ya mungkin nak bagi anak makan. Ya, anak yang you, Saya tahu kan dekat orang tuan-tuan jangan samakan dengan kita. Imam saya, Imam Surib tu kan anaknya memang lumpuh semua badan. Memang lepas bayang dia akan go balik untuk bagi anak dia makan, minum susu ke apa memang anak dia tak boleh bangun, tak lantai accident tuan-tuan, memang tak boleh bangun. Saya kata setiap orang ada masalah masing-masing saya kata. Jangan tuan-tuan halanglah. Jangan kata-kata, oh ini tak ada kerja apa, mengetih je kerjanya. tak apalah, kan kita ramai-ramai tu memanglah akan akan ada kan yang nak minum ke nak apa kan tapi masing-masing ada ujian yang Allah berikan kepada mereka ya kesabaran yang sangat sebagai seorang ayah ya anak yang OKU yang kadang-kadang isteri yang terlanta ya anak ataupun kita katakan mak yang terlanta yang tak boleh nak bangun ya anak yang soleh dia akan bagikan makan kepada ibu kepada ayah ya jadi mungkin lepas solat tu tak sempat nak berzikir tuan-tuan. Ya, imam pula zikir pula kan main enam harakat pula. Ya, dia punya zikirnya la ila <laughs> kan kawan tu dah macam-macam kerja nak buat kan. Memang tak tunggu lah. Go lah. Ya, tinggal lah Pak Imam tu. Ya, eh, kan? Saya kata tak apa. Zikir semasa kita bawa kereta boleh. Zikir semasa kita tengah tengah bawa motor pun kita boleh zikir. Tuan. Tidak ada masalah. Ya, itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana sahaja kita berada, ya, kita zikirlah insya-Allah. Ya, ada di situ banyak ya, kemudahan yang Allah akan berikan kepada hamba-hamba apanya. Insya-Allah kita sama kepada zikir yang kelima, zikir nabawi yang lebih hebat daripada zikir separuh, separuh hari. Annahu dakhala ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa baina yadayha nawa. Nawa, eh, nawa atau qala hassa. تسبح به فقال ألا أخبرك بما هو أيسر عليك من هذا أو أفضل سبحان الله عدد ما خلق في السماء وسبحان الله عدد ما خلق في الأرض وسبحان الله عدد ما بين ذلك وسبحان الله عدد ما هو خالق والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك ya, panjang hadis ini tu. teman Yang mana bahawa beliau Sa'ad bin Abi Waqqas bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, masuk menemui dan nampak seorang wanita ya, yang di tangannya terdapat biji-biji kurma. Ha, ya, nawa disebut nawa, biji-biji kurma. Biji kurma besar mana ya biji kurma? Besar juga kan? Ha, kan? Bersama seorang wanita itu yang di tangan terdapat biji kurma ataupun perawi mengatakan batu-batu kecil ya hasso batu-batu kecil yang digunakan untuk bertasbih ha. seorang perempuan nabi nampak tengah bertasbih tapi dia guna apa biji kurma kita pelik pula dengan biji kurma tu eh? tak ada orang biji kurma campak dah <gulur> goodbye biji kurma makan fui kan kadang-kadang <gulur> tak letak pun kat tepi pun campak jelah nak buat apa biji ya bukan nak tanam pun ya eh? Ha, tuan, tuan Ya. Maka orang Arab dulu digunakan untuk tasbih. Ha, biji tasbih. Ya. ada caranya untuk diikat. Ya. Dan ada juga orang menggunakan batu-batu kecil. Dulu tak ada tuan-tuan tasbih macam kita ni kan. Yang pakai apa? Uh, apa? Biji apa tuan? Bukan biji manik. Ya. Macam manik lah ya. Ha, sekarang kan dah macam-macam pesen. Ada kayu kokak -kok lah. Ya, kayu apa? Macam-macam jenis -macam kayu lah. Yang kayu balak tu lah, tuan ya ya, dijadikan sebagai tas tasbih. Dan banyak juga yang buat bukan kat Malaysia tu kan, yang buat Cina kan. Ya. Kalau dekat Mekah semua barang-barang daripada Cina betul tak? Ya? saya pergi Mekah masa tu. Ni daripada mana ni? Sana as-Sini ni. Sini, Sini tu apa? Cina. <laughs> ni jubah yang saya pakai ni, Minasini daripada Ci Cina, Pakistan. Nah, itu je. Ya. Mana orang Arab yang buat? Tak ada. Pak Arab tak ada buat pun jubah. Sorry lah. Arab tahu pakai je. Ya. Ha, kan. Arab mana dia dah jadi orang kaya, mana teringin nak buat apa nak apa nak buat apa ni barang-barang dia. Semuanya hanya dia menjual barang orang lain. Ya. Ah uh, saya katakan ya. Tapi zaman sebelum tu, masa zaman Nabi itu mereka memang buat sendiri. buat sendiri bukan zaman Arab sekarang lah. Arab dahulu. Ya, dahulu kala. Ya mereka menggunakan biji-biji biji-biji kurma ya ataupun batu-batu kecil untuk membaca tas atau membuat tas tasbih sebab itu dia kata tidakkah kamu ya mahu aku merehatau beritahumu kepada perempuan tadi tu ya Rasulullah beritahu kepada perempuan tu apa yang lebih mudah dan lebih utama bagimu daripada cara ini maka bacalah ya subhanallahi adada ma fis sama سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك وسبحان الله عدد ما وخالق والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك Maha suci Allah sebanyak apa yang dijadikan di langit dan di maa dan maha suci Allah sebanyak apa yang ada diciptakan di bumi dan maha suci Allah sebanyak apa yang terdapat di antara kedua-duanya maha suci Allah sebanyak apa yang diciptanya Allah maha besar ya sebanyak jumlah itu maha suci Allah sebanyak jumlah itu serta tiada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah sebanyak jumlah itu jadi maknanya tuan-tuan bacaan ayat ni, tuan-tuan tengok dalam kitab itu, diulang bila tuan-tuan dah baca subhanallah tu sampai uh, adada huwa khaliq, tuan-tuan ulang pula dengan baca alhamdulillah. Ya, yeah? alhamdulillahi adada ma fis sama, alhamdulillahi adada ma khalaq fil -ar. alhamdulillahi adada ma baina Kemudian masuk pula Allahu Akbar. Allahu Akbar adada ma khalaqa fis sama. Ah yang Nabi sebut tu. Allahu Akbar. Kita hanya tukar perkataan depan saja. Allahu Akbar adada ma khalaqa fil ar. Dan kemudian kita tukar la hawla wa la quwata. Berapa tu? Ya? Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. La hawla wa la quwata illa billah. Kita tukar kat depan dia. Tapi dia punya bacaan belakangnya sama. Adada ma khalaqa fil sama. Ya? Maka Nabi kata. Itulah ya, sejumlah ya, dia punya apa kita pada kelebihan yang Allah berikan kepada ya, kepada orang yang membacanya ya, dan Allah Maha Besar sebanyak jumlah itu ya, jumlah itu mana ya, yang uh, berapa banyak yang tuan-tuan baca samalah yang kita baca dengan bacaan zikir tadi subhanallah alhamdulillah ya, sebanyak tiga kali tadi ya. Ha, jadi uh, dia kata perlu diamalkan ustaz. Ya, kalau tuan-tuan ada masa, kita orang yang jadi YB kan. <laughs> Siapa yang YB kat sini kan? Ramai kan buat jadi YB kan? Ha, jadi ada banyak masa lah. Yang tak ada jadi YB pun, kalau ada masa masa perlu, masa kita kata wasu ke, ya, macam kita baca lah. Ya, tasbih ni. Ya, ha, kalau dalam dalam buku apa Ustaz Fahmi Zamzam tu ada, -ada. dia. Dia sebut Al-Wirdul Latif. Tuan-tuan boleh tengok dekat Google, dia sebut Al-Wirdul Latif ada dia punya zikir ini. Ha nah, tuan akan baca. Ya eh, dengan kita baca uh, tiga kul ya eh, tiga kali ya kul huwallahu ahad kul auzubirabil falaq kul auzubirabbinna termasuk di antara wirid-wirid yang disebut dalam as-susunan eh, Dr. Fahmi apa al sheikh Fahmi Zamzam -Zam, ada eh, dalam kitab tersebut ya. Eh, maka inilah ya eh, disebut dalam hadis ya eh, berkaitan dengan zikir nabawi yang lebih hebat daripada zikir separuh hari. وان سامون ان النبي صلى الله عليه وسلم مر عليها وهي في مسجدها ثم مر النبي صلى الله عليه وسلم بها قريبا من نصف النهار فقال لها ما زلتي على ز... حالك فقالت فقال... فقال نعم قال الا اعلمك كلمه تقولينها سبحان الله على خلقك ان شاء الله كده بري للوان kepada اذان ان شاء الله kita akan habiskan hadis ini الله.

Altyazı M.K. Okay, tuan, tuan sikit saja lagi insyaallah uh, sebelum kita tamatkan ya yeah, suka saya menyebutkan ya yeah, nanti kita dah tak lama dah ya yeah, mungkin masuk Ramadan ya yeah. Ramadan kita banyak masa tuan, -tuan ya yeah. banyak masa ke ustaz <laughs> kan waktu pagi lepas subuh tuan-tuan buat apa dah tak boleh makan kan yeah, ada yang pergi mengetih lagi Ramadan ya yeah, pergi nak, juk, apa cari nasi ambeng ke apa nasi Arab Ya, bulan Ramadan kan semua tutup kan? Tak tahu tak belakang restoran buka. Ya, ha. kan biasanya lepas subuh kita akan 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 adanya orang yang uh, bertadarus kan? Dia punya roh jiwa untuk bertadarus nanti masuk Ramadan bawa ada roh dia. Ha, kan? Sekarang ni tak ada jiwa roh nak masuk Ustaz untuk tadarus. Ya? Ha. sebab dia kata Ramadhan lah Ustaz, dia kata bulan Al-Qur, Al-Quran. Baru rasa nak, nak belajar Al-Quran ya dekat surau ada tuan ya kumpulan uh, apa tadarus ada kan ha, ada kan ya jadi teruskan amalan tadarus itu sebab tadarus itu merupakan amalan nabi bersama dengan malaikat jibril jadi tadarus itu bukan hanya kita baca seorang-seorang tetapi ada orang yang mem mendengar dan membetulkan bacaan kita jangan nak habiskan khatamkan tuan-tuan betul khatamkan tu satu satu benda yang baguslah tapi tak khatam pun tak apa. Yang penting kita, ada orang yang betulkan bacaan kita. Ha, tu saya katakan. Ya, kalau boleh tadarus ini kita buat setiap malam. Tak Ramadan pun boleh sebenarnya. Kalau tak ada ustaz, tuan-tuan buat kumpulan. Kita baca dan seorang, seorang baca, seorang ataupun yang yang lain dengar ataupun membetulkan bacaan kita. Kadang-kadang ya? ustaz tak datang apa yang kita nak buat. Dia dah termau-mau seorang-seorang kan kebil, kebil, kebil ke kan, zikir pun tidak, apa pun tidak. Apa kata kita buka halakor, kita baca Al-Quran. Dia kata, Ustaz saya pun tak berapa nak pandai baca Al-Quran. Dia tak pandai pun, buka saja baca Al-Quran. Kan? Dan Nabi sebut, kamu tak baca pun, kamu tengok Al-Quran tersebut pun sudah dapat paham. Pala, apa tak lagi orang yang membaca Al-Quran? Al quran al tuan-tuan. Ya, orang yang tengok apa masaf Al-Quran tu dalam, jangan tengok luar je. <laughs> Dengan ustaz so tengok aje. Saya pun tengoklah. Janganlah lurus ke sangat. Ya. Bila dah dah ambil al-Quran tu, buka, ha, tengok dulu. Boleh baca ke tak boleh baca? Tengok scan dulu. Dia kata scan. Ya. Ha, kemudian ada masa baca tuan-tuan. Satu baris, tengah baris, dua ayat ke tiga baris baca tuan-tuan. Ya. Ni dah nak masuk Ramadan, kita jangan tunggu Ramadan tuan-tuan. Di akhir syakban ini kita dah mula start dah kita baca. Yeah, surah Baqarah Al Imran kita baca. Ya, yeah, insya-Allah. Ya yeah, sebab ada bau ni orang tanya ustaz macam mana nak masuk rumah baru dia kata ada tak doa untuk masuk rumah uh, yang baru beli. Tuan-tuan baca doa apa tuan-tuan kalau tuan-tuan masuk rumah baru. Bukan isteri baru. <laughs> kan? Rumah baru kalau nak tuan-tuan baru beli rumah, atuk dia kata bapaknya baca apa? Bapaknya pula baca orang yang nak duduk dalam rumah tu dia kena baca surah al-baqarah al-baqarah sepatutnya ya bukan atuk yang baca atuk baca yasin kemudian atuk pun baliklah yang duduk penghuni rumah tu yang kena baca ya sebab bila rumah itu kosong dah lama kadang-kadang dah lama siap kita pun lambat duduk ya ada penghuni yang duduk dalam rumah tersebut nabi sebut dalam satu hadis Nabi sebut ya jadi untuk keluarkan penghuni itu menghalau dia bacalah surah al-baqarah -Baqar, Al ya dia akan hilangkan ya kalau dia tak hilang dia datang balik tuan-tuan salah baca tuan-tuan salah baca surah al-baqarah tuan-tuan baca surah taha apa ya bacalah ya dan saya katakan ya kalau yang tak pandai baca macam ustaz yang gagak-gagak eh -gagak, uh, eh uh, eh uh, uh, gitu kan uh, pasanglah ready uh, pasanglah YouTube surah Al-Baqarah. Ya. Ha, tapi yang sebaiknya adalah ahli peng, uh, penghuninya yang kena ba, penghuni yang kena baca. Jangan tak tahu tuan-tuan. Ya rugi. Kalau kita setakat baca doa, doa selamat tu okeylah tak masalah doa selamat. Tapi dia tak menghilangkan jin-jin syaitan dalam tu lagi. Insya-Allah dengan kita yakin dengan janji Allah dengan sabdaan Nabi maka akan menghilangkan eh, jin dan syaitan dalam rumah kita yang tidak akan mengganggu ahli keluarga kita insyaallah ya yang kadang-kadang ada baby ya anak kita yang cucu kita ada dalam tu ya mungkin tak tahu daripada siapa ya datang daripada mana insyaallah Allah akan hilangkan ya, kegusutan dalam uh, apa dalam rumah tersebut jadi insyaallah tuan-tuan ya, uh, uh, sebelum kita habiskan dan saya bacakan tadi hadis yang terakhir Faqala na'am qala ala u'allimuki kalimatin taquliha subhanallahi adada khalqi salasan subhanallahi ridha nafsi salasan subhanallahi zinatu arshihi salasan subhanallahi midada kalimati salasan kita kena baca tuan-tuan ya nanti dalam Ramadan kita banyak masa eh? zikir ya, saya kata zikir ya, ini biasa dalam uh, apa dalam maksurat ada sebut Subhanallahi adada khalqi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatih kita baca tiga kali tuan-tuan. Subhan berikut. Subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ya, kita baca ya Allah. Ya, makna apa maksudnya? Uh, dalam disebutkan ya, Maha suci Allah eh, sebilangan eh, banyaknya bilangan makhluknya. Kemudian maha suci Allah dengan keredoan zatnya. Maha suci Allah seberat arasnya. Maha suci Allah seberat sebanyak dakwat kalimah-kalimah ilmunya. Nah, itu masuk midada kalimati zinata arsyih wa midada kalimah kalimati. Ya, jadi tuan-tuan, ya, jangan kita rugikan masa kita tuan dalam bulan Ramadan, banyakkan kita berzikir untuk diri saya dan kita semua. Dan ya, mudah-mudahan kita masuknya Ramadan saja kita dah bersedia dah apa yang kita nak buat dalam bulan Ramadan. Selain baca Quran, eh, selain berzikir, munajat dan sebaliknya, ya, maka kita perbanyakkan ialah wirid-wirid yang disebutkan tadi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga eh, penghayatan Ramadan itu kita dapat dan keluar masuknya Ramadan dan keluar Ramadan kita akan menjadi orang-orang yang sebut la'allakum tattaqun kata Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang bertakwa. Bertakwa. Jadi cukuplah sekadar tuan-tuan, ya, orang pun tak boleh dengar dah banyak-banyak saya cakap ni. Ya. <laughs> dah lebih dah macam kuliah Isyak. Ya. Jadi itu saja tuan-tuan, utama sekali saya minta maaf sepanjang saya mengajar tuan-tuan mungkin ada tersalah bisalah tersalah bicara, ya, mungkin ada uh, tersalah uh, kata saya ya yang mengguris hati tuan-tuan saya minta maaf banyak, banyak. Insya-Allah. Eh, kita doalah supaya semuanya selamat ya, diberikan kesihatan masuk bulan Ramadan dapat kita berpuasa. Ya cukup kita berpuasa dan saya, saya katakan jangan kita kejar puasa tapi solatnya kita ting tinggal. Ada orang puasa betul cukup dia kata saya cukup puasa. Solat <laughs> solat tak cukup, solat tak cukup. Padahal solat itu lebih utama daripada puas puasa. Ya. Jadi saya doakan tuan-tuan dapat kita masuk Ramadan al-Mubarak ya dalam keadaan yang uh, sejahtera ya dan dapat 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 menyempurnakan ya amalan-amalan di dalam bulan Ramadan semua solat tarawih berpuasa ya bersedekah dan sebagainya mudah-mudahan kita dapat ya menjadi orang yang Allah katakan menjadi ya, madrasah Ramadan dan keluarnya kita daripada Ramadan akan menjadi orang-orang yang bertakwa berta, laakum tattaqun itu saja tuan ينبغي أن تودع يا الله تسبيك فاره بين الصورة سبحان الله سبحانك أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا هذا جمع مروهما وتفرقنا من بعد تفرق معصوما ولا تجعل له ما فينا ولا معنى ولا شقي ولا محروم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah selepas solat Isya ini kita akan adakan majlis tahlil.